Hai, saya Syamim Farid. Welcome to Biodata Selebriti. Okay, sebelum tu, tekan butang like, share dan subscribe A.Aida Production Channel. Nama penuh saya Syamim binti Muhammad Farid. Gelaran selalu orang panggil saya Mim atau Mim lah, Mim. Umur saya rahsia. Tak adalah, umur saya saya lahir tahun 1991, so tahun ni 32 lah. Aquarius. Tinggi saya 168. Ya. Saya asal lahir di Kuala Lumpur dan membesar di Kuala Lumpur. Oh, saya ada 4 orang adik-beradik dan saya anak nombor 3 dan saya seorang saja perempuan dalam keluarga. Me and my mom. Adik-beradik saya seorang perempuan. Hobi saya, saya suka exercise. Such as macam boxing, saya buat HIIT workout, saya suka horse riding. And then saya suka travel. Warna kesukaan saya, especially, yeah, of course, turquoise color. Turquoise and so far memang suka turquoise. Turquoise and, yeah, turquoise too. Okay, makanan kesukaan saya, saya suka fish, ikan. Saya suka ikan, any ikan lah, tapi especially salmon. Grilled salmon, apa-apa salmon. And yang tak suka, saya kurang sikit makan benda-benda yang manis. Minuman kesukaan, of course, air mineral water, air putih saja. Tak suka tu, tak adalah cakap tak suka. Minum, still minum, tapi kurang lah. Saya kurang, saya memang dah lama tak minum air gas. Okay, cita-cita dulu. Sebelum ni saya sebenarnya bercita-cita ingin menjadi seorang stewardess. Pernah lepas habis belajar, tak tahu ni sebab saya tak minat kerja corporate, tak minat kerja office sangat, kurang. Tapi saya graduan daripada degree in economics. So, mesti akan kerja dekat bank ataupun office. Tapi saya cuba masa intern tapi tak minat. So, after that, habis je degree, saya fikir, cakap, nak buat apa sebab kerja office tak minat. So, saya ingat nak apply jadi stewardess. Sebab, yelah, kita tahu stewardess banyak travel and then pengalaman tu, macam-macam pengalaman dapat kan kalau kita pergi banyak negara kan. Tapi tak lepas sebab mak saya tak bagi. Mak saya cakap tak boleh. So, sebab dia risaukan saya sebab saya kan seorang perempuan dalam family. And then after that, saya mulalah pergi ke audition dekat remaja. And then masa tu remaja cakap Astro tengah cari pengacara. Daripada dulu memang saya suka jadi pengacara. So idola saya adalah idola dalam hosting. Saya suka tengok Datin Sri Normala Syamsuddin. So saya memang suka hosting. Daripada kecil lagi suka bercakap depan cermin. So daripada dulu lagi memang nak jadi nak masuk dalam industri. Tapi ibu tak bagi. Ibu kata kena habis belajar dulu. So semenjak itulah saya masuk ke bidang pengacaraan. Saya menjadi pengacara home shopping dulu. So alhamdulillah until now. Biarlah rahsia kalau bagi tahu korang tak ada terpendam. I suka nyanyi lah. Saya suka menyanyi walaupun suara tak sedap. Suara menyanyi kat dalam toilet boleh lah. Ah, alamak. Nak tahu tak? Nak tahu kena tengok. Pernah tak saya menyanyi dekat luar? Pernah kan? Kau di sini, aku tenang. Hahaha.
saya fobia dengan kucing. Oh, jangan bagi saya kucing. Kalau ada challenge, alamak kalau bagi tu tak boleh lah. Nanti kan semua orang buat benda tu. So, kalau bagi saya pegang kucing dapat cerita, saya really tak buat benda tu. Ah, tak boleh. Binatang yang berbulu tak boleh. Idola, okay, idola dalam industri, of course, 13 Sri Normala Syamsuddin. Tapi saya suka dia, saya suka cara dia mengacara, saya suka cara dia membawakan diri beliau masa jadi pengacara Nona. So yeah, I wish, I hope one day I dapat jumpa dengan Datin Sri Normala Syamsuddin. Alhamdulillah, okay, you guys, thank you so much kerana sentiasa menyokong Syamim daripada awal sampai sekarang. So Syamim mungkin dah dalam 10 tahun dalam industri and I am so happy. Alhamdulillah, bila terima kasih kerana dapat menerima saya punya, kerja-kerja, hasil kerja saya, dan teruskan menyokong and doakan yang terbaik. Saya doakan yang terbaik untuk anda juga. Kepada A.Aida Production dan juga Datuk A.Aida, semoga terus maju jaya dan menghasilkan karya-karya yang terbaik. Okey, Syamim punya Biodata korang dah tahu. So, lepas ni korang nak tengok Biodata selebriti mana pula? Komen kat bawah.